subscribe, tekan lonceng dan share. Tidur, zombie tidur. So hari ni kita punya menu Zaz. Apa ni hari ni menu ni? Kita punya menu hari ni is kari kepala ikan jenaha. Kari kepala ikan jenaha. Yes. Macam power je. Power. So bahan-bahannya adalah of course kepala ikan pilihan korang. Kami pilih ikan jenaha. Jenaha gelama. Apa? Apa nama yang orang nyanyi selalu? Tahu? Jenaha keduri gelama ikan duri. Bercakap bohong lama-lama mencuri. Yang benda yang lupa lah. Masa budak-budak dulu. So stay tuned gang. Sayang, hello. Hello sayang. Hello sayang. Sayang, tidur. Dan bahan-bahan lain adalah bendi. Bendi, tomato, beberapa ulas bawang putih dan beberapa ulas bawang merah. Okay? Alright, inilah dia bahan-bahannya. Sambil tunggu kek butter Mona. Siap. Butter kek Mona. Okey, sekarang ni dalam bekas ni ada apa? Serbuk kari. Serbuk kari. Dengan serbuk cili. Dengan serbuk cili. Nisbah dia 50-50. Kalau kata serbuk cili 50%, serbuk kari pun 50%. Sama banyak lah. Tak kisahlah kau nak pakai brand apa serbuk kari tu. Terpulang pada korang. Okey? Mantap. Okey guys, yang penting ni kena ada daun kari. Kita minta kat jiran sebelah. Bang, kak, pinjam selai dua. Ni dia geng. Fresh daun kari, okey. So inilah dia geng, daun kari yang fresh kita petik daripada pokok dan bawang-bawang semua tadi tu kena potonglah macam tu. Okey? Hiris. Stay tuned. Okey, seterusnya apa ni? Masuk air. Masukkan air, kacau-kacau. Kacau-kacau sebati ya. Nah, ini air nak buat yang kau punya. Kau eh? Sebab kita guna banyak sikit. Banyak sikit rempah kan? Okey. Bau dia memang bau kari apa? Kari apa? Now ni kari kira. Okey, stay tune. So, ni apa ni? Terung. So, terung ni masuk dalam kari juga lah. Allah. Okay, so korang masukkanlah terung eh. Di sebalik bendi tadi ada terung. Ini pun sedap ni. Ini jadi lauk lah sebenarnya kan. Selain daripada kepala ikan kan, dia tak banyak isi. So, sayur-sayur ni yang membuatkan isi dia tu untuk korang makan dengan nasi nanti. So, sebenarnya banyak lagi yang korang boleh masuk. Ada orang masuk apa? Apa bini? I tengok tu ni. Kacang apa tu? Kacang Jepun tu. Kecil-kecil tu. Apa tu? Yang kita makan selalu tu? Edamame. Ada orang masuk tu juga. Serius lah. Pernah tengok. So terpulang lah nak masuk apa. Janji kari apa. Okay? Alright, cantik. Tipah. Hello. Dia tak ngam lagi dengan combi ni Tipah ni. Geram aku. Zombie kat belakang tu dia tengok je. Tipah. Dah nak gemak. So seperti biasa guys, panaskan kuali sebab kita akan letak sedikit minyak sekejap lagi. So ni bahan-bahan yang kita telah potong tadi. Yang dah ready tadi ni. Okay. Tunggu sekejap. So bila kita letak minyak, okay. Bila kita letak minyak, biarkan panas. Di samping tu. Kita masak. Seorang kata suruh abang pergi masak. Alamak, tak reti. Masak okay. Tapi. Kita panaskan minyak dulu. Ni macam air masak lah sebenarnya. So kita kena ready apa ni? Jadikan asam jawa kan? Asam jawa seperti biasa, asam jawa anti angat-angat. Itu dia, lawa pedang lagi. Nak pakai helmet ni. So, kita goreng tu kan? Geram lah aku budak ni. Hello.
Hello dah gemuk. Hello dah gemuk. Tengok sini sikit. Tengok sini sikit muka. Oh, dah gemuk. Hello. Comel lah kau ni tipa. So, sorry. Apa kali ke? Hai. Shoot dia. Tengok dia buat apa. Tengok dia noti tu. Ha, di mana tu? Ni bahu ayam. Hello. Hey, tak comel. Geram nak gomol. Dah kekuningan macam ni. Okay, dah kuning. So, kita masukkan kita punya rempah tadi. Mantap. Biasalah. Ini kau ni kan? Kau. Ini kita tak tambah air ni sekejap lagi. Kita tambah air sikit je. Okey, tambah air sikit lagi. So macam ni kita kena goreng few times untuk kasi dia garing. Nak nampak pecah minyak pun kita masuk air kita goreng lagi. So ikan yang sedap tu. Oh iya ke? Kena lama lah kan? Kita masuk sikit. Kau ni. Bila dah pecah lemak, pecah minyak. Kita masukkan air sikit lagi. Kasih dia goreng lagi. Lepas tu, dia punya bau masuk itu. Tunggu dia garing sikit. Lepas baru kita boleh masukkan bahan-bahan yang lain. Saya tak masuk 4 sekawan tu sebab saya tak suka sangat. 4 sekawan tu apa? Kayu manis semua tu lah. Faham. Boleh je, sekali korang nak masuk, tidak. Okay. So dah pecah minyak tu. Kali ni dah betul-betul pecah minyak. Okay, besarkan sikit api. Kacau, kasi dia kering sikit. Alright, nampak? Okay, kita masuk. Bahan apa? Semua, kita campak-campak je. Masukkan. Kain elap. Ini kain elap. Wow, dia mantap lah. Okay. Yang paling penting? Kanan. Ichan. Okay. Ichan dia. Suka hati dah korang nak masuk ikan dulu ke? Kan dia menarik lah. Hello. Ikan jenahak. Kepala ikan jenahak. Jenahak berduri. Jenahak bohong gelamuk ikan duri. Bercakap bohong lama-lama mencuri. Betul ke? Ke salah? Cuba korang betul kan? Menu hari ni memang tidur. So kita biarkanlah dia kan. Ini tekan-tekan sikit. I'm coming. Okay. Tengok dia punya look and feel bau dia tu. Okay, so kita masukkan air asam jawa sedikit. Asam jawa sedikit ya. Asam jawa sedikit. Asam sikit tu yang sedap tu. Okay. Asam jawa kan, secukup rasa orang cakap. So, kita pun masak dia. Sekejap je ni masak. Bendi. Sekejap. Bendi kan lama juga kan, buat dia keras. Siapa
chef ni? I ke you? You. Tak apa, kita ikut chef punya style. Tak, kat dia. Kat. Kau. Tu Mandy kan? Ya Allah, dengan Mandy dia. Sibuk dengan Mandy dia. Ha, masuk. Ha, masuk. Mandy ni aku suka kan? Ha. Dah, puas hati. Ya, kita kena macam ni. Adjust sikit kan? Satu vape aku, dalam ni pisang. Okay, kita biar dulu kan? Stay tune. Okay, masukkan garam. Tengok cakap kat benar, garam tak masuk ke? Okay, dah. Masuk, secukup garam rasa. Garam secukup rasa. Alright. Tunggu masak kan? Kita test tengok. Okay. Okay, kita masak sikit. Baru masuk last kali. Kita santan sikit. Santan. Sikit je. Sikit je lah kan? Sikit dah enak lebih. Siap. Settle kan? Mantap bau dia. Bau dia memang mantap. Okey, kek dah masak. Buka tudung eh, kek. Buka tudung. Kek tu. Buka. Dia okay. ambil. Dia kena pelan-pelan ni sebab ikan kat kepala ikan tu kan saya tunjuk. Tu dia. Mantap. Okey, cun. Urat-urat kan. Siap. So kek dah siap. Kek dah siap. Ni ready untuk customer. Butter cake. Panas-panas lagi ni. Okey. Ini apa pula ni? Ada cili besar, cili kecil, cili api, apa, tomato, bawang putih, bawang merah. Dia pun apa? Sambal tomat eh? Tomat. Sambal tomat. Tomato. Oh, sambal tomato. Okay. Indonesian style, guys. Alright. Cun. Okay, inilah kari dia dah siap. Dan ini sambal. Mantap. Okay, geng. Mari kita cuba. Ya pasti kita ambil ni dulu. Bendi dulu. Wah. Kat dan pekat. Dan kepala ikan. Sambal sikit kan, sambal. Sambal tu pedas. Dan taruh telur sikit. Mari kita rasa. First rasa kari dulu eh. Habis kan? Mantap. Kari kuali ikan.